Hai, berjumpa lagi kita di Cooking with Eita. Hari ini, saya akan mempersembahkan kepada semua sebuah resepi yang amat istimewa yang saya beri nama Mee Kari Cooking with Eita. Masukkan air ke dalam periuk. Masukkan cube Maggi dan juga daging ayam. Masak sehingga mendidih. Panaskan periuk, masukkan minyak. Bila minyak sudah panas, masukkan cili kisar dan masak sehingga pecah minyak. Apabila cili kering sudah garing, masukkan bahan-bahan yang telah dikisar tadi. Kemudian kacau dan goreng sehingga pecah minyak. Apabila cili sudah garing, masukkan kerang, kacau dan biarkan seketika sebelum garam, gula dan sedikit jus lemon dimasukkan. Masak sehingga garing. Berjumpa lagi di Cooking with Eita. Saya Daniel. Hari ini saya nak tunjuk cara memasak mie kesukaan saya, iaitu mie kari. Resepi ini agak berlainan sedikit dari mie kari yang lain, sebab ia menggunakan bahan tambahan iaitu udang kering dan udang basah. Jom adik, abang, kakak, makcik, kita masak Mee Kari Cooking with Eita. Panaskan periuk. Masukkan minyak. Bila sudah minyak panas, masukkan 4 sekawan. Chili, kacau, masukkan bahan kisar, kacau. Bila sudah sedikit naik minyak, masukkan serbuk kari. Kacau. Masukkan udang.
api. Kacau. Masukkan stok air rebusan ayam. Kacau. Masukkan garam, sedikit gula, masak sampai kuah mendidih. Masukkan santan, kacau, tutup. Masak sampai kuah mendidih. Bila udang sudah masak, keluarkan. Tutup periuk. Bila kuah sudah mendidih, masukkan fishball. Kacau. Tutup periuk. Tutup api. Mee kari sudah siap. Mee kari yang sangat sedap sudah siap. Jom makan. Wow, sedap. Hai, berjumpa Bella lah. Oke, stop. Less.